Tiada kata lain mampu diungkap, hanya ucapan istimewa terima kasih. Itu reaksi Nik Muhammad Abduh anak kepada bekas Menteri Besar Kelantan yang tidak menyangka akan kehadiran ribuan masyarakat yang sanggup hadir memberikan penghormatan kepada Allahyarham Datuk Ni Aziz. Bagi Nik Abduh, apa yang terjadi disifatkan perayaan kesedihan. Saya tengok suasana begitu emosi dan semua yang datang tu, saya fikir mereka datang dengan niat yang tinggi, husnuzan ataupun baik sangka yang besar pada Allah supaya Allah Ta'ala menerima ayahanda sebagai salah seorang hambanya yang telah berbakti melaksanakan tugas di muka bumi ini. Jadi saya rasa gembira dan saya nak ulang terima kasih banyak-banyak kepada semua rakyat Malaysia yang sudi sanggup hadir dalam suasana yang begitu cepat. Bukan saja ucapan dizahirkan kepada rakyat Malaysia, malah beliau juga menzahirkan ucapan istimewa kepada barisan pemimpin negara, terutamanya Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak. Jelasnya, kunjungan Perdana Menteri beri makna cukup besar buat keluarganya. Saya khususnya nak ucapkan terima kasih kepada Tok Guru Haji Hadi yang datang sejak malam lagi tidur di sini mengimami solat. Maknanya Tok Guru pun dia dah datang 2 hari lepas sebelum ayahanda tahap kesihatan dia turun dan dia datang lagi untuk imam. Dan seluruh pimpinan PAS yang hadir, ramai hadir hari ini. Dan saya nak ucapkan banyak-banyak terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Datuk Seri Najib yang saya kira tak jangka pula dia nak hadir ke solat jenazah, walaupun kawalan yang kita buat ni tak berapa sesuai lah untuk seorang PM. Nampak begitu berasak-asak Mak Berhormat Azmin Ali, begitu juga dengan kawan-kawan daripada DAP, Cik Lim Kit Siang hadir, Yang Amat Berhormat KM Pulau Pinang Lim Guat En, Yang Berhormat Gobin dan rakan-rakan DSPP non-Muslim yang datang di sini, di masjid, di kubur. Dan saya khususkan juga terima kasih saya kepada anak buah ayahlah orang kampung, ahli jemaah masjid yang telah memberikan yang terbaik semenjak ayah uzur sampailah perjalanan terakhir ayah tadi. Dan khusus juga saya nak ucap terima kasih kepada staff di SUSM Prof Jeffrey yang Diktua Air Prajuri dan staff nurse yang telah berkhidmat, yang saya rasa mereka telah memberikan saingan kepada kami, saling menunjukkan rasa sayang untuk berkhidmat kepada ayah sepanjang hampir sebulan ayah berada di